Meski negara berdepan pelbagai cabaran, industri pelancongan negara masih berkembang dengan baik. Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan Datuk Mas Ermiyati Samsudin berkata ketegangan yang berlaku antara Pyongyang dan Kuala Lumpur sejak bulan lalu tidak menjejaskan sektor pelancongan negara. Setakat ni tak ada apa masalah dan saya baru balik daripada Filipina kemarin. Semalam saya baru balik daripada Filipina dan nampaknya bukan hanya kita nak menembusi lebih ramai lagi daripada negara ASEAN sebab ada hubungan ASEAN-China yang saya baru hadiri, tetapi juga lebih kita nak pergi ke negara India. Kita nak memberikan fokus untuk Timur Tengah dan sebagainya, dan mereka semua look forward untuk datang ke Malaysia. Beliau berkata demikian ketika ditemui pada program One Malaysia One Hope Parlimen Masjid Tanah di Alor Gajah. Dalam program berkenaan, pelbagai program diatur termasuk gotong royong, rewang, kenduri rakyat serta ziarah kasih melawat seorang pesakit terlantar di kampung berkenaan.